Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Rosul Burandin. Saya berasal dari Seremban, seorang student dan juga bekerja. Saya pakai jentera 125ZR keluaran 2017, first hand sampai sekarang. Masa beli motor dulu, tengah top RS dengan Y. Main reason beli motor ni sebab fikir member banyak dah dapat saman semua benda kan. Kalau tak nak kena saman, nak modify ni, tu stroke lah jawapan dia kan. Kalau kena pun paling-paling nombor plate, side mirror macam LC ke Y, senang kena saman exhaust kan. Modifikasi tu obvious sangat. So kalau macam two stroke ni, nampak standard pun dalam toyol. Pakai motor ni dah 3 tahun. Nak masuk 4 lah, 3 tahun lah. Lebih. Motor ni dah banyak kali jugalah modify. Dah naik turun engine juga. Spek enduro dah try. Spek 57 dah try. 59 tak lagi lah. Tapi 57 kat atas tu dah pernah. Engine macam biasa lah. Toyol sikit, gula-gula. Bearing kiri kanan tu kira memang buat balik semua. Road standard lagi. Pengalaman modify ni makan minyak sikit. Makan minyak, tapi orang kata nak terlalu parak tu tak juga, tak setting kan. Bagi orang yang minat 125 tu, kalau rasa nak ambil 125, kalau standard habis sesuai lah buat pergi kerja. Sebenda kalau ada satu motor je, kalau ada dua motor nak modify, hantam lah, tak kisah. Sebab mungkin boleh pakai malam minggu. Lagi satu motor tu boleh pakai kerja. Takkanlah modify kerja seminggu tu modify untuk guna satu malam minggu je kan. So boleh fikir balik, kalau ada dua motor tu lebih sesuai lah kalau modify lah. Kalau just buat sikit tu tak apa. Kalau modification yang paling sedap sebenarnya enduro lah. Enduro 00. Tak banyak-banyak sangat lah. Dia just nice lah. Sebenarnya dah dicuci dari kecil kan, dekat masyarakat ni fikir macam biasa motor je rempit. Saya sendiri fikir macam tu, tapi bila kawan-kawan dah guna motor, dah rasa seronok kan main motor ni kan. Jalan-jalan dengan member, dapat masa tu sekolah lagi, dah biasalah sekolah dapat motor, mesti nak jalan-jalan kan, dapat lesen semua. First tengok motor, minat LC. Tapi bila tengok background ayah, pakcik semua dulu pakai Panther, RZ kan. So macam nice juga tu stroke ni kan. Ada asap-asap sikit, wangi kan. Bunyi dia unik lah, kira memang tak banyak motor sekarang macam ni. Start daripada tu dah pernah konvoi dengan kawan-kawan. Dekat-dekat je dulu standard lah, kalau nak Seremban PD, Bebang, KL tak ada tempat. Dia semakat kalau ride malam minggu tu ada lah. Pengalaman masa awal main motor dulu, budak kan baru lepas sekolah, nak keluar malam tu susah. Aku selalu senyap keluar ride dengan member, ride malam minggu, santai-santai je. Kadang-kadang ada juga pergi highway tu just nak tengok, nak tahu apa benda malam minggu ni sebenarnya kan. Apa benda yang orang gila-gila sangat ni. Bila sendiri dah test, dah modify, dah lalu kat highway tu, dah main. Nak cerita, orang yang dah rasa tu lah boleh tahu apa rasa dia. Nak cakap tu susah tau, apa benda yang buat orang best nak racing, nak main motor ni lah. Pilih two stroke ni sebab nak lari pada saman, macam nak elak saman kalau boleh. Semua benda tu. So ikut pengalaman, pernah konvoi ramai-ramai dalam 50 biji motor pergi PD. Tiba-tiba checkmate. Tapi motor standard ni, motor nampak standard semua, memang complete. Oblock tu memang lepas lah. Tapi dah semua orang U-turn, ikut U-turn. Bila fikir balik, motor aku lepas, mesti balik lah jalan. Tu tak adalah, tak ada kena saman apa-apa. Motor ni, sepanjang pakai motor ni, satu je saman. Dua minggu keluar motor, kena saman P. Saman P tak ada. Lepas tu, lain daripada tu memang tak ada saman lah. Memang clean lah. Tapi ikutlah, side mirror, nombor plate kena. Yang tu tak ada hal lah. Memang ikut pengalaman, memang susah nak dapat saman lah. Motor ni kalah ular lah kalau ikut kan. Dah banyak kali tukar cover set ni. Kuning, maroon, grey robot, hitam. Tak lah, banyak. Tapi yang ni paling stick lama lah. Ni dah setahun, dalam setahun lebih lah. Sebab cantik kan. Tukar rim engkai, cutting SP.
hose Morin, seat pakai seat king drag tak ada untuk 125 ni. So pakai dia punya cover je. Arm king drag, hose bypass, yang lain sekarang dah standard lah. Masyarakat lah, senang cerita sekarang dekat dunia pemotoran ni mungkin ada yang dah faham sikit, ada yang dah membuka mata sejak keluar macam-macam movie ataupun banyak orang yang famous kat social media tu. Diorang sendiri explain, diorang sendiri share pengalaman diorang, so orang pun ramai start faham. Sebenarnya bukan, mungkin ada yang nakal-nakal tu biasanya yang baru lepas sekolah, yang macam tak ada hal tuju tu, diorang memang merempit lah kerja diorang. Tapi yang kebanyakan yang saya kenal ikut pengalaman, yang main motor betul main motor hardcore ni, ada yang engineer, ada yang doktor, yang berpelajaran lah. Bukannya semua orang tu marumpit tak ada future, marumpit tak ada future. Salah. Even saya pun student, saya pun tengah buat degree sekarang, minat je motor. So asal motor ni tak boleh generalize orang lah. Minat semua orang minat benda lain-lain kan. Next plan untuk motor tak ada rasanya, dia nak cantikkan lah. Sebab jadi semua dah full standard dah, headblock, exhaust, engine je lah tak usik. Yang toyol semua tu biar je lah, sebab tak ada kain mana-mana pun, pakai gear kerja ulang alik je. So kalau pakai standard ni, daripada modify pergi standard, terkejut juga lah. Ada power tu kurang, tapi bawa tu santai, sedap. Minyak pun tak adalah koyak poket kan. So kalau macam pergi ulang-alik senawang-senawang tu, banyak kali lah boleh. Kalau dah modify macam sekali full tank tu, pergi senawang je, pergi ulang-alik dah separuh. Full tank pula dah berapa kan. So tank yang saya kata tadi, kalau modify nak pakai hari-hari tu tak sesuai, kurang sesuai, ikut poket. Okay, from rider to rider, lebih kepada yang baru nak main motor ke kan, ataupun yang adik kat luar sana yang tengok video ni, kalau nak main motor tu tak ada masalah sebenarnya. Cuma kalau korang nak have fun konvoi, janganlah menggila wheelie dekat highway ke apa. Kalau jalan tutup, kau nak wikang ke 20 km, jalanlah kalau jalan tu kosong. Tapi tengok tempat, dan janganlah nak rem dekat Petronas ke apa tu tempat awam kan. Kalau nak rem macam contoh sebab sini, tak ada hal lah. Lagi satu, kalau tak nak duit terbang, standard luar dalam toyol tak apa.